Dog. Go. Dog. Go. Cat. Mao. Cat. Mao. Chicken. Chi. Chicken. Chi. Horse. Ma. Horse. Ma. Rabbit. 兔子. Rabbit. 兔子. Frog. 青蛙. Frog. 青蛙. Bird. 鸟. Bird. 鸟. Lion. 狮子. Lion. 狮子. Tiger. 老虎. Tiger. 老虎. Dog. Go. Dog. Cat. Mao. Cat. Chicken. Chi. Chicken. Horse. Ma. Horse. Rabbit. 兔子. Rabbit. Frog. 青蛙. Frog. Bird. 鸟. Bird. Lion. 狮子. Lion. Tiger. 老虎. Tiger. Dog. Dog. Cat. Cat. Chicken. Chicken. Horse. Horse. Rabbit.
Rabbit. Frog. Frog. Bird. Bird. Lion. Lion. Tiger. Tiger. Dog. Go. Dog. Cat. Mao. Cat. Chicken. Chi. Chicken. Horse. Ma. Horse. Rabbit. 兔子. Rabbit. Frog. 青蛙. Frog. Bird. 鸟. Bird. Lion. 狮子. Lion. Tiger. 老虎. Tiger. Dog. Dog. Cat. Cat. Chicken. Chicken. Horse. Horse. Rabbit. Rabbit. Frog. Frog. Bird. Bird. Lion. Lion. Tiger.
tiger